Dah lama I diam. Dan dah lama I pendam. I sayangkan keluarga kita. Sebab tu I pendam. Saibah, you tahu kan, I tak pernah pun tipu you. Semua cerita kat you. I ni perempuan. I tak ada kudrat untuk halang you. Tapi tak cukup lagi ke? Dan sampai bila lagi? Anak kita dah besar. Dan kita pun dah makin tua. Sayang, you tahu kan I sayang you. I tak pernah pun sia-siakan hidup you. Eva tu just... Just what? You rasa I dah tak boleh ke? Tak. No, maksud I, tak ada siapa pun yang boleh rampas tempat you. Tolonglah faham. Even though I lelaki, okay, kalau I nakal, I boleh je kahwin dengan siapa I nak. Tapi I tak buat pun. I tak menduakan you pun. But you did.